stesen berikutnya. Ion Maluri. Stesen Petukaran ke MRT Laluan Ampang. Next station, Ion Maluri. Interchange station with MRT Ampang Line. Yang ni seduk itu ni kan? Tiba di Ion Maluri. Ini adalah stesen pertukaran ke LRT Laluan Ampang. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Ion Maluri. This is an interchange station with LRT Ampang Line. Sebentar lagi, pastor.